Salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih JFlow Channel. Channel ini akan menyampaikan berita terkini, gosip panas mengenai artis dalam dan luar negara. Sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang subscribe untuk terus mendapatkan video terbaru selepas ini. Walaupun hebat diuji masalah rumah tangga, penyanyi dan pelakon Bella Astila terus mencipta kejayaan tersendiri apabila terpilih mewakili Malaysia untuk mengadakan persembahan di Festival 2024 di China. Bella atau Dayang Arana Bella Awang Astila mempersembahkan sebuah lagu berbahasa Cina selain Sumandak Sabah nyanyian asal Velvet dan juga Marsha Milan. Dianggap membanggakan negara, Bella meluahkan rasa syukur selepas persembahan di sana selain bangga menjadi anak kelahiran Sabah dan rakyat Malaysia. Alhamdulillah selesai tugas di China. Sedikit klip video untuk semua kesayangan di Malaysia. Saya bangga menjadi orang Sabahan dan Malaysia, katanya. Menjengak ruangan komen, rata-rata netizen mengucapkan tahniah dan berbangga atas kejayaan penyanyi itu meskipun sedang bergelut dalam konflik rumah tangga bersama suaminya yaitu pelakon Alif Aziz. Fuh, sekarang aku tengok-tengok dijatuhkan berada di pentas besar bawa nama negara yang menjatuhkan tengah naik bas dan merayau jalan kaki. Allah itu maha adil, besar, sungguh ganjaran orang yang bersabar. Pelakon biasa di mata mentua tapi tetap luar biasa di mata peminat Bella. Terbanglah Bella setinggi boleh supaya dapat melihat dunia pernah merendahkan kamu suatu ketika dahulu. Di saat dia dijatuhkan, dia sendirian berjuang terus bangkit demi anak-anak. Tahniah Bella, semoga terus berjaya dan kuat berdiri. Kami wanita sedunia sentiasa menyokongmu, tulis netizen.